tiene. And then then Nenen. Oh my god! Like this treasure! Africa? Huh? Salamu alaikum! Ah! Dito mo!
Kita dah bayar. Ya tu kan. Oh, they like carrots. Huh? They like carrots and long beans. Hello. Hello. Nenen. Thank you.
Yan. Yan. Oh.
Dek satu berapa ni? RM5. Ah, nak satu lah. Dek satu ni. Satu ni. Aduh. Ini dah pandai. Balik, okey. Kalau di sini kepala, kepala. Salahnya hanya boleh demam saja. Yang bergigi sakit. Okey. Jadi maknanya orang ini dia bergigi tak bisa. Salahnya Dan thank you.
Okay.